Alhamdulillah, satu lagi detik bersejarah kepada MAPIM Malaysia dan juga seluruh rakyat Malaysia apabila kita bakal menjadikan realiti iaitu Ummah Double Decker Mobile Clinic yang dilengkapi dengan 4 bilik rawatan yang insya-Allah klinik bergerak ini akan berfungsi dihantar ke pedalaman kawasan desa dan juga tempat-tempat yang menerima sekatan akibat wabak COVID-19 ini sepanjang PKP. Justru saya mengajak kepada seluruh rakyat Malaysia dan juga sukarelawan-sukarelawan yang di luar sana untuk segera menelpon MAPIM di talian 1300-888-038 dan juga menyokong usaha ini mengurusi infak derma online di www.bantuumah.com.